Assalamualaikum. Welcome to Virtual Week Club. Saya Wan Ahmad Fitri Marazi, merupakan Presiden Kelab Debat dan Pidato. Hari ini saya akan promosikan Kelab Debat dan Pidato. Okay, sesetengah orang fikir berdebat. Oh, mesti diorang berdebat je. Tak, sebenarnya Kelab Debat ni terbahagi kepada tiga, iaitu pendebat bahasa Melayu, pendebat bahasa Inggeris dan juga bahagian pengurusan. Okay, macam biasa, pendebat bahasa Melayu akan berdebat dalam bahasa Melayu, pendebat bahasa Inggeris akan berdebat dalam bahasa Inggeris, dan pengurusan akan menguruskan hal-hal kebajikan kelab seperti menyediakan kertas kerja, mengadakan aktiviti dan sebagainya. Okey, mesti korang tertanya kan, apa yang korang dapat kalau join kelab ni? Okey, kalau korang join kelab ni, kita orang akan ajar korang cara bertutur dengan betul, cara berkomunikasi dan cara bercakap berdasarkan fakta yang tepat. Pencapaian terbesar Kelab Debat pada semester lepas ialah kami telah mengadakan satu pertandingan yang berprestij, iaitu pertandingan Debat Sultan Zainal Abidin kali ke-16 yang melibatkan IPTA dan IPTS di seluruh Malaysia. Kelab Debat juga telah mendapat tempat pertama dalam ranking di antara kelab-kelab dalaman di UiTM Cawangan Terengganu Campus Dungun. Merupakannya sedikit berkaitan aktiviti-aktiviti yang telah kami jalankan pada semester lepas. Korang berminat untuk menyertai Kelab Debat dan Pidato, korang boleh scan QR code yang akan dipaparkan di akhir video ini untuk dimasukkan ke dalam grup Kelab Debat. Terima kasih.